Kanan. Abang kayu road bike dulu. For long distance abang kayu. Memang okey lah. Tapi dah lama-lama dik, pasal dia bungkuk dik. Abang. That's the reason why abang tukar semua tergini. Cuma abang punya pistol masih road bike. Dan abang ada Canadel sama dengan Coridor. Tapi semua lama beli basikal. Old school. Bristol 26 semua lah. beli kat eBay. Bristol 26 lah. Tayar dia 26 lah. Yes. 26 lah. Itu racing bike. Tapi boleh convert lah. Abang pergi rally pun. Terus, aku tak peduli bila aku terus. Mampus tak. Tak ada tu berapa. Kan gemuk kau. Gemuk ke? Iyalah.